kalau nak ingatan bagus, dia kata mak kena exercise lidah macam ni. Kadang kita short circuit wire atas tu. Ni dia bukan nak jilat apa, exercise lagi. Oh, dah kiri kanan pula 10 kali. Itu untuk apa? Oh, this way I tell you. Ni tai pusam lah. 10 times. Kena pusing-pusing macam tu juga. 10 times. Ten times juga. That's why the wudu do all the time lah. Ten times. Ini 10 times. Mak tengok. 10 times. After that, mak aku boleh ingat ke 10 kali, otak tak boleh ingat? 10 times. After that, take a deep breath in, out. Habis tak kembang lubang hidung ke macam mak London lah kan tadi? Semua kembang. Because you sudah exercise, semua dia let go. Mak kata, Florence kata, kalau mak nak rasa nampak muda, kulit cantik macam mana? Macam Florence, Aiko Florence buat gini, 1 minit. Satu minit. Lepas tu tangan penat mak. Turun bawah. Tangan tepuk bawah. Tepuk bawah. Lepas tu tak nafas mak. Habis tu tepuk lagi. Tepuk lagi. Tepuk di tepi pula. Ni pipi, ni sini kedu banyak kan? Ni kasi saluran darah di jalan mak. Tepuk bawah. Naik tegang semacam. Kau tengok tu. Dia ni. Dia pun nak juga muda ni. Director aku ni kata. Ayuh, tegang semacam. Kau tengok. Semua. Dan dia. Sini lah. This is for your gallbladder. Gallbladder. Situ pula. Gallbladder. Half 1 minute gallbladder. Ini kalau ada stomach sakit di bawah ni, stomach. For your stomach. Semua terbebek-bebek-bebeknya. For the stomach. Last. Mak, Florence kata kalau macam titik dah jatuh lah macam mana? Titik jatuh, tepuk mak. Tepuk. Habis naik segini. Gini. Kasi dia naik titik. Lepas tu, kerepak kepuk buah berangan. Kerepak kepuk sini. Kerepak kepuk 60 kali mak. Mak. Habis dia jadi macam buah berangan. Jadi buah berangan mak. Keras sekejap. Jangan mamak. Ini mak untuk kita yang paru-paru. Paru-paru ni mak. Paru-paru. Left paru-paru. Jangan sampai dia umur. Hat paru-paru. Kau ni tanya semua main tepuk ni belakang pula tu bangka ni pula kan dia pula tepuk tetik dia juga. Student. Yang ni pula kan kau tengok muka dah. Dia tepuk-tepuk sampai hidung pun dia kembang dah. Okey, tu dia, selamat pagi from Melaka. Pakcik-pakcik semua tengah makan, abang-abang. Nyonya Florence tengah make up, kau tengok. Tu dia, rambut dah bagus cantik, sanggul. Kau tengok kan, dia kembang semacam belah kiri ni. Kalau masuk sarang tebuan, tebuan memang tak lari keluar lah. Ada ikat bang? Ada ikat betul-betul kan ya? Ada, dah taruh 10 pin. Betul-betul lah, nanti kalau jatuh orang ingat tak lembu kering pula kan? Ada. Jangan, 10 pin dah cucuk. 10 pin, 10 pin dia kasi cucuk. Takut terbang bang. Boleh, kejap. Ni tengah nak ambil, dia nak sulit ni. Kau tengok. Sebenarnya Florence ni, dia bukan muda lagi. Kalau kau tengok kulit dia, dia dah 85 tau. Ni semua dia tadi, dia tepek tepung kanji ni. Kau tengok ni, dia tepek tepung kanji ni. Wah, ni nakal lah. Dia saja datang make up 2 jam. Dia tak macam I ni kan tepuk-tepuk bedak dan naik seri. Tepuk-tepuk bedak dan naik seri. Orang kalau cantik kan, tak payah susah-susah. Kau tak Florence?